24, 30, 5, cut! Good.
Incomplete.
30. 4. 30. 4. Cut. Set. Put.
No good.
30. Six. 40. Four. 30. Four. 40. Six. 30. Six. Blue. Hut. It's good. Complete.
4. 20. Incomplete. Four. Blue. 34.
24. 25. Hut. Incomplete.
4. 4. 6. Red. 20. 4. 4. 4. 30. 6. Yeah.
5. 4. 6. Incomplete. Set. 20. 4. 20. 4. 4. Incomplete. Set. Hut. 24. Green. Hut.
24. Hut, hut. Incomplete. Incomplete.
20. 5. Red. Red. Hut. Incomplete. Set. 20. 4. 4. 4. Green. Four. Hut.
Good.
25. 30. 5. Blue. Hut. It's good. Four, five,
24. 46. Red. 46. Hut. Hut. Blue. Hut.
Good. Incomplete. Blue, green,
25. Hut. 26. Hut. Four. Hut.
4. Put. Incomplete. Green, blue, put.
Incomplete. Set. Hut. 30. 4. 40. 5. 4. Hut. Set. 24. 44. 24. Incomplete. Set. 20. Put. Interception. Four. 40. Five. Interception. Set. 30. Incomplete.
34
incomplete. Set. 44. 4. 24. Set. 34. No good. Five.
44. 30. 5. 5. Cut. Six.
34. Blue.
5. Put. No good. Good.
34. 30. What? Incomplete. Four. Blue. Blue. What? Set. Board. Four. Incomplete. Set. 4-6. 24. What? Four. Complete.
Good. Complete. Set. 24.